Regimen Gerak Khas Malaysia atau lebih dikenali sebagai Pasukan Komando Malaysia telah ditubuhkan dengan rasminya pada 1 Mei 1965. Penubuhannya bermula dengan pengambilan seramai 15 orang anggota untuk menjalani kursus dasar komando pada akhir tahun 1964. Anggota yang terpilih telah menjalani latihan selama 3 bulan di bawah siliaan pasukan British Royal Marine Commando bertempat di Burma Camp Ulu Tiram, Johor. Kumpulan pertama seramai 12 orang anggota yang telah berjaya menamatkan latihan dan dianugerahkan dengan beri hijau ini merupakan kumpulan perintis kepada pasukan komando yang ditempatkan di Kem Majidi, Johor pada bulan April 1965. Anggota-anggota terbabit bersama-sama dengan 8 orang pegawai daripada 40 Royal Marine Commando bertanggungjawab di dalam mengendalikan latihan kepada pelatih-pelatih baru pasukan ini. Sesungguhnya, sejak daripada penubuhannya, pasukan komando Malaysia telah turut sama-sama menyumbang kepada negara di dalam memastikan keamanan dan kemerdekaan negara terus dinikmati. Penubuhan pasukan elit tentera darat ini bermula ketika konfrontasi yang melibatkan Persekutuan Malaysia-Indonesia pada tahun 1965. Bagi jalan penyelesaian kepada masalah yang timbul daripada konfrontasi tersebut, Menteri Pertahanan Malaysia pada ketika itu, Tun Abdul Razak bin Haji Dato' Hussein telah memberi arahan untuk mengadakan unit ujian komando. Menteri Pertahanan telah mengarahkan sukarelawan dan sejumlah sukarelawan daripada tentera darat dan laut untuk mengambil bahagian. Pada 25 Februari 1965, satu latihan asas komando diperkenal dan dikendalikan oleh Regimen ke-40 Komando Marin Diraja British di Kem Majidi, Johor Bahru, Johor. Daripada 300 sukarelawan yang mengambil bahagian, hanya 15 orang sahaja yang terpilih untuk menjalani latihan asas komando selama 6 minggu. Pada akhir latihan, hanya 4 pegawai dan 9 anggota dari lain-lain pangkat berjaya di dalam latihan ini dan juga merupakan trup nukleus yang pertama. Mereka adalah seperti nama-nama berikut. Kejayaan ini membuktikan bahawa rakyat Malaysia juga berkebolehan untuk mengambil apa jua peranan dan tugas yang telah diberikan. Dengan bimbingan dan tunjuk ajar daripada jurulatih khas daripada Regimen ke-40 Royal Marine Komando British bawah pimpinan Major Bacon dan Captain Seager, Grup Gerak Khas mula melebarkan sayap pada tahun yang sama. Mereka berjaya mengatasi 6 latihan asas komando. Major Abu Hassan bin Abdullah merupakan pegawai komando yang pertama bagi Grup Gerak Khas GGK dan Sarjan Arifin menjadi Major Squadron yang pertama. Pada akhir tahun 1965, kekuatan GGK adalah sebanyak 70%. Bagi memastikan pembangunan yang seiring dengan pasukan elit, pegawai daripada pelbagai pangkat telah dihantar ke luar negara untuk menjalani kursus-kursus khas seperti penyusupan lintas udara, penerjunan bebas, operasi-operasi khas, ranger, teknik amfibia dan sebagainya. GGK juga telah mengadakan latihan bersama dengan pasukan elit daripada negara lain seperti Kopassus, negara Indonesia, Special Air Service SAS daripada Australia dan Britain, Special Service Group Pakistan, US Delta Force Amerika Syarikat dan Green Beret Amerika Syarikat. Kopassus merupakan pasukan elit Indonesia yang paling banyak mengadakan latihan silang bersama GGK. Ini kerana bagi menjaga nama baik kedua-dua negara serumpun selepas konfrontasi tersebut. Pasukan ini mengadakan hubungan persahabatan dengan unit elit ini. GGK telah mengadakan operasi di timur Malaysia dan semasa insiden 13 Mei 1969. Selepas konfrontasi 1967, terdapat perbincangan sama ada untuk menyambung atau mengekalkan unit khas ini. Ini kerana terdapat implikasi kewangan daripada unit GGK di mana ianya bersamaan dengan keperluan 2 batalion infanteri. Oleh kerana isu tersebut, GGK telah dipindahkan ke Kem Segenting Port Dickson pada tahun 1968. Insiden 13 Mei telah membuktikan bahawa GGK merupakan aset yang sangat berharga buat kerajaan dan patut dikekalkan dan dikembangkan kepada regimen.
apabila elemen dan unit baru diserap ke dalam GGK, mereka telah dipindahkan ke kem Sungai Udang Melaka. Dan pada 1 Ogos 1970, Regimen Gerak Khas yang pertama telah dibentuk. Walaupun GGK telah mendapat kredit pada 1971, tetapi keanggotaannya masih menjadi milik kor masing-masing. Situasi ini telah menyebabkan masalah bagi merancang kerjaya anggotanya. Untuk mengatasi masalah ini, sukarelawan yang telah dibuang daripada senarai menyertai Regimen Gerak Khas. Pada 1973, kor telah ditugaskan kepada 6 pegawai. Kem Sungai Udang telah diberi gelaran sebagai markas komando. Ianya telah berjaya menarik minat ramai sukarelawan daripada regimen lain. Lieutenant Colonel Borhan bin Ahmad merupakan pegawai yang bertanggungjawab mencari jalan untuk mengembangkan GGK. Banyak aktiviti termasuk sukan dan aktiviti ketenteraan lain telah disusun untuk memastikan GGK terlibat. Program bersama dipimpin oleh negara lain seperti British, New Zealand, Australia dan juga Amerika Syarikat untuk mengembangkan pengetahuan dan mendapat pengalaman baru di dalam aspek khusus di dalam operasi khas. Dalam rancangan Malaysia ketiga dan penambahan pasukan bersenjata, Pusat Latihan Perang Khas Pulpak telah dibina pada 1 Januari 1977. Fungsi utama adalah untuk memastikan keperluan latihan untuk pasukan khas dipenuhi. Pusat latihan khas ini telah dipimpin oleh Colonel Borhan bin Ahmad yang menjadi komandan bagi pusat latihan khas.